already night. Got you on sight. Well, I know that life. Come and book a fight. Already night. Got you on sight. You better get ready, cause I don't go light. Come to a venom, or they ready for your bite. I'm seeing more dogs, I'm waiting on. Full title, baby, you know I'm that loco. I got that swing, baby, Andrea La Rosa. Talk about that hit, bro, you know I got that fire. Let's get it. Make a move, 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 make a move. Get it done, get it done, get it done, get it done. Stop, let's get it, boy. Dengan banyak trofi, bulan kembang transformasi. Kais pagi, makan pagi, hati-hati, anxiety, yeah, to death. Best, best, no, we ain't gonna rest. Best, let's do games, come and set. One, sabrate, cosa, caso, sto dicendo. Criminology, boom, dehumanize, man. Calculate my blessing, never end in mind. Come on, rest, us, quickly, on the credit, stand up, hello there, life, come and pick a fight. We're already night, got you on sight. You better get ready, cause I don't go light. Numb to a venom, are they ready for your bite? I'm seeing more doors, I don't wait, nah. Full frontal, baby, you know I'm the loco. I got that swing, baby, Andrea La Rosa. Talk about the hip ring, you know I got that fire. Make a move, make a move, make a move, make a move. Get it done, get it done. Yo, come back, bro. Tahu kan tu antara. Dah nampak. Salah. Apa kau? Okey. Hai, kita ke Subak sama aja. Tak tahulah aku dek ke sama pakai Subak. Balik pun sama. Lalu lah dek. Bah. Aku pun dah lapar tu. Lama dah dalam jiwa dah pakai. Okey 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 okey. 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 Okay, jalan ya. Aduh. Ba, kisah tu bobo kerja kosong tu pak. Nak kecil je nya bro. Jadi kak, dia orang aku. Aku boleh ambil bekas benua makan dek. Apa macam? Ba? Aku dah cuci tangan, ba. Cuci tangan? Ba, yuk dah pengalaman pahit. Pengalaman pedis ku, ba, je, dek. Aku gak ulang, dah, je. Atau, bro. Ya nak, ya nak mendak dek kerja. Apa hal kita pernah. Kuma dek kerja. Yang penting, dia bisa duit, dia hidup. Nanti perintah kan mereka duit, kan ulu mereka duit pengadat tuai. Kan, umum jadi dia. Lagi keren aku sih dah, tuan tak? Tapi ber. Ayah tapi ber. Ibu meru ni kan. Doang aku aja tu. Begini pun dia dekat dengan negara tetap murah mendak kita bagai sampai. Terus dia murah. Dia nak ada mana? Jadi kau, tunggu mai dek, tunggu ngebos bela. Kau macam. Ini kau gila tu semua bos. Okey. Leh. Ini dia. Okey lah. Mat. Makinnya. Ah, abang buce. Kita lah abang buce. Okey, pergi lah tu semua bos, okey? Okey. Okey. Ampun, aku dengar bos. Ya. Aku enggak dengar tai ada mulut. Kita senang aku dan orang gagak. Jadi, setelkan agak peraturan grup. Aku bisa bila barang bos. Dek aku nganau eh. Dek, kira aku nganau itu. Nih kare, aku bisa bila barang bos. Dilihat bos. Mana meru ni bos? Oke. Okay? Oke. Okay. Aku kok ada tai. Dia tahu. Ba jam kira tahu aku ngelawan. Abang bocah sudah keluar sangka rupanya. Tunjukkan kau punya hero.
dekat aku dengan budak ini sekarang juga. Abang pecah, tak pernah simpan jawab. Sabar lo, biar aku. Gila, aku gak ni main kerja, pak depan mataku. Sedang semua. Bus. Sedang semua. Bedau Rani menenang bos. Kau apa aku Rani? 9 bos. Oke. Buka. Duit gila. Bus 10. Ratai buat jari aku. Bintulu, gua punya. Ba, boleh aku tanya soalan? Soal apa? Nama dia tahu lu bilang ini. Soalan panas, brother. Umur dah berapa? Kemana kau bini? Sepan umpet dia tak? Aku lah umpet kumpu. Thomas tu. Dia tu liah madai. Nanti dia tuai lah dah. Siapa kena upai dah? Ku, kemarin aku kahwin. Dia kahwin aku mendau. 2 kali 5. 9. Tau. 18 kali kau dah nanya dah. Dau gede berbini.
tanya deh ke selam lah, buku kau ya. Bah, dua lipat, lagi tapi ketipu. Hei, kau meh, impan ketipu tu, dua lipat lipat lah. Tapi ketipu, ketipu, macam mana bisnes? Kau dia tahu, saya apa, boleh nak bisnes kau itu. Saya dapat tapi, tadi kau ni pun, kau ya siap. Hello, hello. Nama nya. Dia dah lain kau. Nemu aku nyaga dari info. Ni pun kira aku. Dah nya. Sibuk dah. Apa bu? Naik kau. Apa? Ini dah baik lah. Bah, gini deh. Goyang-goyang, siut. Harap ya? Oke. Bah. Bah. Kuliah aku dengar sesuatu. Apa jam? Apa deh? Bisa ngambil sesuatu kah? Ngambil sesuatu nama? Tau. Bayar deh, ambil telepon dan back deh tadi. Benda atau lampu. Tapi dia kami ada ya. Kau dah aja sawut. Masuk. Sebenarnya apa? Ada mit. Apa ikut biru? Judi. Main Indo. Setiap hari naik aku kena jamnya. Siapa naik ke kamu dah naik kena? Ya, aku terketuk ber. Stres ke ber? Ya, ukai alasan dek kak gambar pedah tu. Ha? Apa? Okey. Kau kaya. Maaf apa? Mahal? Bad bah? Mahal? Bad kena pukul bah? Kena jam bah? Beri ni? Bagus bah? Bah? Jom. Already night. Got you all night. Well, hello that night. Coming with a wife. Already night. Got you on sight. You better get ready, cause I'll go light. Come to open them all, they're ready for your bite. I'm flame up, dog. I'm waiting, dog. Full tired of baby. I'm good, yeah, Saul. I guess that's it, baby. Andrea La Rosa. Talk about that hit, bro. You know I got the fire. Let's get it. Make a move. Get it done.